Bermula sebagai penyanyi dan pelakon drama, kini Dayan Trisha mengorak langkah ke hadapan apabila filem pertamanya, Basker, bakal menjengah pawagam 11 Januari depan. Selain Dayan, filem yang berkisah mengenai muzik, cinta dan sahabat itu turut dibarisi pelakon seperti Hafiz Mikael, Anas Rizwan, Lia Natalia dan Maskan. Jomlah borak sikit dengan bintang jelita ini tentang filem pertamanya itu. Okay, hai semua. Saya Dayan Trisha mengenal watak sebagai Vera. Vera ni dia seorang college student yang kiasu, yang very A++, kena dapat E je dalam dia punya assignments. Dan juga, I would say she's a sweet girl yang very committed to her studies. So, this is my first film dan nervous dan juga happy dan segala macam perasaan dalam dunia ni. Okay, kalau you lihat filem-filem pada tahun ni agak sukar untuk menarik penonton ke panggung wayang. Jadi, adakah Dayan yakin untuk filem Basker ni? Dayan very nervous untuk tengok penerimaan rakyat Malaysia untuk filem Basker ni. Tapi mungkin filem-filem yang fresh faces akan memanggil orang untuk tengok siapa diorang ni kan. Mungkin because it's a music based film. Dan kalau you all pergi tengok cerita ni, nanti ada perjalanan music daripada awal sampai habis. So mungkin I would say music is the best tarikan untuk filem ni. Sebab siapa yang tak dengar music, siapa yang tak suka music, and everyone relates to music. Okay, bercakap mengenai gandingan Dayan dengan Hafiz, bagaimana Dayan mencari keserasian dengan Hafiz? Sebenarnya masa awal kita orang ada chemistry test a few times sebab Hafiz is not the only one yang I kena chemistry test. Tapi dalam banyak-banyak pelakon yang I kena chemistry test tu, I rasa Hafiz yang paling I paling stay sedang Hafiz lah. Sebab I think dia relax, dia chill, and I selesa berkawan dengan dia. So kalau kita tak selesa berkawan dengan dia, macam kita nak kerja dengan dia kan, saya memang tak ada masalah sangat untuk bekerja sama dengan Hafiz. Okay, selepas filem Basker, apa lagi Dayan selepas ni? Mungkin untuk 2018? 2018 Dayan banyak plan untuk teruskan kerjaya dalam industri seni, sebab sebelum ni Dayan study and finally habis degree. So Dayan betul-betul nak fokus on the industry and nak fokus on my album, insyaAllah. Album sulung. Dan kalau ada offer-offer dan tawaran untuk berlakon filem lagi ke tele ke drama ke, Dayan akan tengok konten dia macam mana, cerita tu siapa, karakter Dayan macam mana, and insyaAllah Dayan akan try to susun jadual untuk memenuhi apa like my goals are lah, which is, you know, singing and acting more. Ha, korang semua jangan lupa saksikan filem Basker di pawagam Januari nanti. Sokonglah filem tempatan. Jangan lupa subscribe. Music tu datang dari dalam hati. Jujur. Suara dan nyanyian kau nilai dia 5 sen.